Hai, saya Nur Arisa Syahira binti Syahiba dari Al-Qasrah TV. Kejohanan olahraga MSS Terengganu 2018 telah berlangsung pada 29 hingga 31 Mac 2018 di Trek Latihan Olahraga MSN Gong Badak, Kuala Terengganu. Saya telah berpeluang menemu ramah Tuan TPP Jin Setiu, Haji Azmi Nazir. Jom saksikan laporannya. Adakah pencapaian Tim Setiu menepati target 2018? Saya cerita sedikit untuk tahun ni, target kontingen Setiu untuk menjuara di kejohanan olahraga Setiu. Acara yang paling banyak menyumbang pingat? Setakat ni, acara yang paling banyak menyumbang pingat emas kepada kontingen Setiu ialah acara sprinter dan juga lari berhalangan, di mana dua acara ini, sprinter dan juga halangan ini, telah menyumbang 9 daripada 16 pingat emas yang telah diperoleh oleh Setiu. Terima kasih tuan atas segala jawapan yang diberikan. Sekian, saya Nur Arisa Syahira melaporkan untuk Al-Qasrah Saluran TV PSS. Kejohanan olahraga MSS Terengganu 2018. Sekian, saya Nur Arisha Syahira binti Syahiba dari Al-Qasrah TV, saluran digital TV PSS.